Nice.
هذا دان فوق هلا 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 Terima kasih Alem. Nice one. Kita sun. Potong sugan. Kain sih guys. Siap. Gigi. Sigan sigan. Hira. Oi. Jere. Dua lo. Ola. Ibahan dari Pusing, dipusingkan ke shoot. Ah, gimana? Sir, bertolongnya, sir Alim, dipusingkan. Ah, Alam, aku melang, sir. Dipusingkan. Dipusingkan sejak. Alam, Alam kita kita kaya. Cilusin. Hala. Sana. Sana. Oke, sikat di sini. Apa ini? Di bawah ini tak besar. Pas tuh, guys. Jurnal, jurnal. Pas. Pas. Kita. Nice, nice, nice. Good. Good. Nasir Bano. Oh, wala. Wala, Karim. Patrick. Wala, wala, wala. Nice, nice. Nasir Bano. Alan, wala. Bukan dari. Nice, nice. Nice, nice. Alan, aku nolan. Bola rebound dari Luana Kurniawan sebutin sigan. Luana, kecoh dan tepat besar. Ibu sigan sejak. Luana, ibu sigan dalam. Ibu sigan dari. Baik-baik kami. Buharin. Dari Syed Buharin. Terus, wala. Isi. Wala apa kan? Jangan baru. Wala, jangan baru banyak. Awalan, terus. Wala baru. Ah, kalau yang. Sir, sir. Ampun, ampun, geser. Wow, tenggelam. Masuklah. Alat.
Corbalo, voilà. Rebound pass to Corbalo. Pour se dégager de là. Oh! Papa, papa! Bon, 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 voilà. Aku melang Roman paling spot. Tadisar, pick. Untuk Tadisar, Alan, wala shot. Satu ke atas. Jordan. Alan, Alan. Asal. Okay lang, okay lang yun! Sure, sure, sure! Sa kabisa, sa tres! Full! Antog! Dragon! Sure, sure, sure! Sure, sure, sure! Wala! Pre, pre! Turbano! Yung proto ko. Ay, ay, rewelat. Gambo, gambo, buli. Ah, antuk. Uy, insip. Pao, pao. Uli! Yung setlak. Tingin na. Dibisikan. Pati. Wala, iba ang maliwalag. 7 minutes sa ante to 4. Ligod, ligod! Sige, sige! Sugo! Asya, ang dami na nun, Tol! Connect! Wow, konti na! Iba ang guys, eh! Balo! Kapalitan, kapalitan! Wala! Sure, sure! Ah, Monique! Okay, Balo, wala! Four seconds at luck! Nine! Fourteen seconds at luck! Iba ba rin mara, pasto ni Warak? Biharin, terpete. Running shot. Ampel. Setak. Bukaan kau, Rimada, pas telu. Tetlo, tetlo, tetlo. Tetlo, pede, pede. Nice, nice, nice. Jambu, jambu, lep. Kalau ya, orang, enak, tak bisa. Open, tol, open. Running shot. So, Bano. Wala. Gapila na patulog ni. Ayos. Ayan. Ibaan rin. Pass to ni Miranda. Ah, mo. Wala ba? Tingin lang sa bola. Open. Nice, nice. Nice, nice. Serbara, stop. Jormo, jormo. Masa basket restoran saja. Oh, nice, nice, nice. Wah, main. Oh, berhenti. Back to Patizan.